Berdasarkan barisan pasukan, THT mempunyai kelebihan dengan adanya pakar pukulan sudut penalti dari Korea Jang Jong-hyun selain pemain berpengalaman seperti Faizal Sa'ari dan Fitri Sa'ari. Namun pasukan yang digeruni itu enggan terlalu yakin dan cuma mahu turun beraksi dengan momentum baik demi pertahankan gelaran yang dimenangi pada musim 2022. Boleh dilakukan tapi bukan senang untuk kita dapat 3 title sebab kita tahu TMB pun ramai player yang beraksi di World Cup, mungkin 8 atau 9 orang masih fresh dia punya apa tu stamina semua. Mungkin susahlah kita nak menang 3 title, kalau dapat 2 pun dah okey. Okey, mungkin Son Bansin dan juga Liga sama macam last year. Dan kalau bila TMB tu mungkin kita akan bagi fight kalau, tapi kita kena fokus untuk piala by piala dulu lah. Manakala bagi Ketua Pasukan TMB, Syed Muhammad Syafiq Syed Cholan, walaupun kehilangan beberapa tonggak utama, dia yakin dengan pemain sedia ada tetap mampu beri cabaran kepada THT. Antara pemain TMB yang tidak dapat beraksi pada aksi Piala Sumbangsih, Nur Syafiq Sumantri, Muhammad Syahril Sabah dan Nick Muhammad Aiman Nick Rozmi sah tidak akan beraksi di Piala Sumbangsih. Cerita sih most important sebab apa dia pembuka liga ni, and we lose for the first match. It's quite hard lah untuk the next of kita punya title untuk liga lah. And kalau kita menang on the first match, it's easy lah untuk kita target the next title and the TMB Cup. Baik, untuk menjawab persoalan perlawanan Piala Sumbangsih akan membuka tirai esok 9 Februari, kita ada bekas pemain kebangsaan Maninderjit Singh bersama kita atas talian. Hello Mike, how are you? Fine, thank you, Lily. Okay, Mike. Seong Jong-ho kan, dia merupakan bebas pemain THT. Tapi kali ini tampil selaku jurulatih pasukan. Jadi apakah perbezaan akan dibawanya dan macam mana Mike jangkakan prestasi THT musim ni? Okay, edisi yang 2023 ni akan bermula selama 37 hari, 14 pasukan, 8 lelaki, 6 wanita, 6 piala, 98 perlawanan dan wang tunai sebanyak 255,000. Itulah edisi 2023 ni. Tetapi kalau lihat kekuatan jurulatih Seo Jong-ho ni, beliau berusia 42 tahun. Pernah beraksi di 4 sukan Olimpik sejak 2000 hingga 2012. Pernah menjadi penolong jurulatih, pengalaman yang begitu luas, pernah beraksi di Liga Belanda dengan Rotterdam, dan protegi beliau dari segi kejurulatihan adalah Ronald Converse. Sudah tentu beliau mempunyai satu pengalaman yang bagus dari segi pemain dan juga seorang jurulatih. Tetapi prestasi THT edisi yang lepas, mereka dapat 2 piala daripada 3. Manakala TMB menang piala TMB, mereka hanya kalah sekali di final TMB Cup. Di peringkat Liga, mereka kutip 32 mata. 12 perlawanan, 10 menang, 2 seri dan menjaringkan 51 gol. Itulah kekuatan pasukan THT. Bukan pasukan yang biasa-biasa kan? Okey, penampilan TNB Mike tanpa import berdepan THT yang mempunyai 3 import dari Korea dan Jang Jong-hyun memperkuatkan lagi pasukan. Apakah jelas kelebihan milik THT atau sebaliknya Mike? Okey, kalau kita lihat dari segi import ini, edisi 2023 ni hanya ada 8 pemain import saja. 3 bagi THT, 4 bagi Loren Safi dan 1 untuk UITM. Tetapi kalau kita lihat, disebabkan oleh undang-undang kejohanan ini, mereka dibenarkan untuk buat pendaftaran 4 pemain import dan tiada batasan untuk pendaftaran pemain kebangsaan. Tetapi pada sesuatu masa dalam perlawanan, mereka hanya dibenarkan kombinasi 6 pemain saja antara import dan pemain kebangsaan. Oleh itu, kalau lihat pasukan TMB ada 10 pemain kebangsaan, manakala Maybank mempunyai 9 pemain kebangsaan. So dengan ini tidak logik untuk pasukan TNB dan Maybank mengambil pemain import sebab tidak rugi, sebab mereka pemain kebangsaan terlalu banyak dalam pasukan Maybank dan TNB. Kalau tidak rugi sebab mereka akan berada di bangku simpanan disebabkan oleh undang-undang hanya 6 pemain kombinasi import dan kebangsaan saja boleh beraksi dalam sesuatu masa. Dan oleh itu tidak berbaloi bagi TNB dan Maybank sebab mereka dah mempunyai 10 pemain kebangsaan 9. So investment dalam import is tidak, it doesn't justify. Okay, lagi jelaslah gambarannya ya. Baik, Mike, kalau dilihat ya dari segi corak permainan, TMB bermain lebih pantas
dengan kelibat ramai pemain muda. Tetapi berdepan THT, ramai pertahanan senior seperti Nabil Fikri, Sukri Mutalib, Marhan Jalil. Ya. Menarik pertemuan ini, ya, Mike? Okey, kalau lihat THT, mereka menggunakan mereka hanya ada 4 pemain kebangsaan dan mereka mempunyai 3 import dan mereka mempunyai banyak pemain-pemain bekas kebangsaan seperti Fitri, Sukri dan banyak lagi pemain. Tetapi dari segi permulaan liga, saya rasa tahap kondisi pemain-pemain senior ni agak okey sebab kita ada rolling substitution dibenarkan dalam sukan hoki. Tetapi apa yang saya risau ni, 37 hari ini mereka akan melalui 17 perlawanan. Selang setiap hari ada perlawanan. Mungkin pemain-pemain senior ni susah untuk adapt, untuk beraksi di tahap dan optimum dan mungkin kecederaan boleh berlaku. Sebab selepas satu game, rehat satu hari, next day dah ada game. So apa saya risau adalah bagaimana mereka akan beraksi 17 perlawanan dalam 37 hari. Okey, bercakap mengenai menarik kan, pertemuan dua pemain seperti Syahril Sabah dan juga Faizal Sari. Syahril tak akan bermain untuk pasukannya. Jadi Mike, mungkin ini akan memberikan impak kepada pasukannya? Okey, Syahril Sabah dan Faizal Sari ini adalah dua senjata utama bagi kedua pasukan ini. Edisi lepas kita tahu Faizal Sari telah menjaringkan 25 gol, 14 penalti corner, 10 gol padang, 1 penalti stroke. Syahril telah menjaringkan 10 gol, 7 gol padang dan 3 PC. Tetapi kecederaan hamstring, mungkin beliau akan beraksi di pusingan yang kedua. Tetapi untuk THT, mereka juga mempunyai Ismail Abu, mereka juga seorang PC, Arif Syafi dan Akinullah. Tapi TNB, pengganti bagi Syahril, saya rasa adalah Aizrat Aziz. Beliau telah menjaringkan 15 gol. Mereka mempunyai Syed Cholan, PC, Flicker yang bagus dan juga Aminuddin. So ini 3 pemain TNB adalah pengganti bagi Syahril. Syahril mungkin kembali di dalam pusingan yang kedua. Okey Mike, kalau kita nak bincangkan dari segi penalty corner defense, ya, TNB lebih berkelebihan disebabkan pelari pertama skuad negara Amirul Hamizan dan Ramadan Rosli, kedua-duanya merupakan pemain TNB. So bagaimana THT nak atasi this situation? PC bagi kedua-dua pasukan pada pendapat saya adalah agak seimbang. Terutama daripada PC attack juga dan juga PC defense. THT mempunyai flicker utama, iaitu mereka mempunyai 3 flicker utama. Jang, Faizal Syari dan juga Arif Syafi. Manakala TNB mempunyai flicker utama seperti Aminuddin, Syed Cholan dan Syahril Sabah. Tetapi beliau sekarang injured. Tapi PC defense kekuatan lebih kepada THT sebab mereka mempunyai penjaga gol kebangsaan iaitu Hafizuddin. Pelari pertama Marhan, Sharman Mati dan Lokman Hakim. TNB PC defense, goalkeeper mereka Muhammad Hairi pada pendapat saya suspek sikit. Pelari pertama begitu bagus bagi pasukan TNB, Ramadan, Amirul dan Syed. Okey. Mike, untuk THT pula kan, gandingan macam Faizal Sari dan Shelo Silvarez akan jadi kunci kejayaan THT untuk pertahan gelaran Piala Sumbangsih tu, Mike? Okey, overall analysis bagi Piala Sumbangsih ni, Shelo dengan Faizal sudah tentu adalah senjata utama bagi THT. Tetapi apa yang saya ingin lihat adalah 5 faktor ataupun 5 ramuan antara kedua pasukan ini. Pertama adalah ketangkasan penjaga gol. Sudah tentu berpihak kepada THT berbanding TNB sebab mereka mempunyai Hafizuddin. Dari segi PC attack, berpihak kepada THT sebab mereka mempunyai flicker yang begitu berpengalaman, Jang daripada Korea dan Faizal. Manakala TNB, Aminuddin dan Syed Cholan. PC defense, kedua-dua pasukan seimbang sebab mereka mempunyai pelari pertama yang bagus. Tetapi bench depth, kekuatan bangku simpanan berpihak kepada TNB sebab mereka mempunyai banyak pemain muda dan banyak pemain kebangsaan dan bekas pemain kebangsaan. Overall strength pada pendapat saya bagi edisi 2023 ini berpihak kepada TNB lebih daripada THT. Itu pada pendapat saya. Oh, menarik. Okey, nampaknya macam 50-50 lah kan. Nah, yang penting esok mesti akan jadi satu pertemuan yang sangat-sangat menarik. Yeah. Thank you so much, Mike, for your time today. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Esro, Arena. Thank you.